Mr. Eric Dapp. Another brainstorming session this month untuk bulan apa ni? Dekat dah. Apa nama? Oh, kita kat mana ni? 13805. Okay. Here. Ah, yes, here. Okay. Okay, that's it. Saja kan? So, we are here. Mari kita tengok. Welcome Ibu Nurul. Wow. Tengok toilet tu. Oh, toilet penting. Ha. Lepas tu. Wow. Nak duduk tu malam je. Ha, duduk tu hari je. Wow. Thank you. Welcome everybody for for a while. Kita kat mana? Kita dekat St. Regis. And there is some chocolate. Ya Allah, hantu coklat ni susah. Hey, rumah hantu. Okay. Yeah, it's Lake Garden. We have Lake Garden in front of us. Ha, sekali lagi kita berjalan apa? Brainstorming session setiap bulan. Kerja macam tu lah hampa. Walaupun apa? We have a card for you. Welcome. Thank you. Kat mana kami ni? Mai kami nak habak kali ni. Tempat yang pilih ni adalah St. Regis, Kuala Lumpur. Service best sangat daripada kat pintu depan sampai aku tersalah spray lah apa semua. Oh, wow, peti air dia besarnya. Wow, ada pet besar lah. Wow. So, daripada depan sampailah naik ke bilik ni, servis memang best. Kalau yang betul, kalau yang bagus, kita cakap bagus kan. Kalau perlu improvement, kita habaklah kena improvement.